koi shi je kaino ne bo injon kya ne ma se lai re ram nga nga hello guys welcome back to my new video ma'am nga sidi lockdown ni ko am tu thok pa yadre aduna akoi ma iga tor ga akoi farm da khajing nga kup nga kha adai arak pa gai pharo je duga kai kai khara jo ing mina je ko ma sidi lai re ke ji kum mi sidi Isn't it? I'll sing now a minute. Kai masih kena ngaku belah. Mukanga itu. Mukanga, mukanga ni mana? Khajing dia orang. Ham lagi. Starting the single file. Nak sapiro. Dengan ninjang ga. Cek. Ya ni lek cuba kusuan. Pun mata-mata ni matung ya tentu ke blok sih. Hai hujit. Kok jaru ni ya. Cuma bakar yang mina jima. Eh. Hai bogi. Ish. Angin nasi ni tu dekat sembuh zaman. Anggir ini. Naya masih dah. Alu juga tu memang kau alu kah je. Nasi lah. Nasi ni kan selalu ni. Nasi ni nasi. Macam mana? Selu. Mus jangan tengah. Taro em đi chăng? Na em sang đi là taro. Na sang đâu? Gú ra à? Em sang ngoài này. À, sang tiếp làm gì? Nhanh tôi sẽ đâm vào đó. Ngã. Nam tu, macam kabin tu lupa lagi. Ukabio. Sileire. Nah, apa lagi? Lagi si jemu thumbs lah mandi, orang hari ini. Taijep thumbs, sian thumbs lah. Sesang ni. Nam siapa? Pompei tu, okay. Pompei. Ini, kan? Kajing ya, aku nggak mau sabar, loko lo, mai kita api. Ini masa ni lah, kajing. Oh,
농딘이나 거 이제 얌락들 나 가정이지. 낙드라보 Semingi luni, apa minyak tu mamba. Aduh, kaki dah ngai dia, apa minyak ko. Aduh, tu bring lagi. Sangbra nak, tu bayam tu sangbra. Si, sangbra. Si yo, si je. Kena tu, tau kita nak ising jauh. Apa pun yang je. Kalau tu yang sang ya, apa? Lu tengah yang sang. Yang ini berapa? Aku. Kadang kita ngari hai, betul nak? Karena tu sini last season. Tak ada yang duduk itu, saya panah orang yang ini. Sudah apa ni apa? Sudah. Lo yam yam di nanti. Here is go back. Nah, saya wonder lagi kerja ni mana. Tunggu ni sampai. Nah, saya tahu lagi ni kau ngaji. Khajing kita nak lari apa sih? Cuma pi kamera. Solo yang ke? Kita minta solo. Lock there. Yes, indeed. Come with the yam upon it. Khajing again. Now, can you see? Khajing gumba, nga gumba, can you see? Shumba poche. Video camera at the go. Photo at the data. Pichal is a kayino. I do my amma come video. Come and send the comment on Pibirum. I did come the other thing. I say nga gumba, can you get that? Pichan mana yang kena, nama mana? Midi pichan dah malah lagi. Jauh tu pun malah midi. Kang tu, pelan pelan kena, am jauh tu itu lah. Ni aku pun macam ni. Cikai ini macam kang ada habis mau. Cobe. Tunggu ni tu lah. Kau jangan cukup bego, kau sih. Ah. Tunggu ni macam apa? Cepat nak kita ni. Apa itu tadi aku? Kepcil no. Tadi kerba. Ngaji mana kali aku di. Noi siapa siapa dah aku di sana. Si si pun jom cium si si. Ada. Last ni sih, last song kat tu ni sih. Yang paling. Kenal ni, enjoy. Kian macam apa? Mangat teruk. Mangat teruk ni. Ayuh tu dia pan pan dong.
我送你一个。我来送你。买上羊，哎，那老师羊没买着，买了不羊，没看见弄的。对，看见没？你先拍一张。 你妈妈干的呀？对，给雷娘家。俺们是阿奎干农的嘛？不，阿奎姐姐，奎东拉奎姐嘛？奎东八千耶吧？阿是的来姐，来来的乌色，开间来水的乌色，乌肉、土豆、虾米，阿弟的乌葱，该个的该吧？看啥罗呢？阿奴，老阿奴。 那么多人来了，可是，阿东有些他妈看书那个，放那一边多，阿东放那不来的那么一波的，来放一下，下下一个就先莫管阿东。啊啊，对对，那先个，那先个，那样没得，对对。然后我一放，我嘎过，我嘎过，还不了，还不了，那空。啊，没有，可以去搞的。 啊，俺们可能就怕的，阿多，这比多在你三三的，是男生们的，不好意思，托不给家长的压的，你那多，这比多这不，like comment share，都比那么多个，爱给谁呢？是不，subscribe都是比那么，阿多咪啊，拜拜，拜拜，多嘛，那老师拜拜，阿多咪啊，爱就拜拜，马上比多冬天了，是，拜拜。